Nak tengok? Tereng, tu dia. Saga. Nampak ke? SA 10. SA. Shamrock Arena 10th anniversary. Ya. Tayar dia boleh pusing kan? Boleh. Wah. Kalau anak main tolak, jaga yang ada api.
Nak tengok? Tereng, tu dia. Saga. Nampak ke? Nampak? Ni Lampu dia dia menyala detail tak? dia. Lampu dia menyala tak? Tengok lampu dia menyala ke tak je Oh, Apa? lampu ni. Sebab dia buat lampu lubang kat situ. So supposedly lampu lah tapi I don't know. It looks the same. Efek ada kat situ. Tengok tayar dia. Ada saga. Saga. SA10. SA. Shamrock Arena 10th anniversary. Ya. Ke Shah Alam? This is all of our playground punya names. Tu dia. Tayar dia boleh pusing kan? Boleh. Wah. Kalau anak main tolak jaga yang ada api. Jangan risau.